Selamat malam dan salam bertemu kembali sahabat di YouTube channel. Kali ini saya bawakan perkongsian berkaitan dengan wang koin di negara Malaysia yang dikeluarkan pada tahun 1989 dan 2000 hingga 2011. Ya, koin yang saya maksudkan ini ialah koin 10 sen Siri Bunga Raya yang diedarkan di Malaysia dalam siri edaran yang kedua. Baik, di hadapan video tadi saya jelaskan dengan ringkas. Rakan boleh lihat foto yang jelas wang RM 10 sen yang dikeluarkan pada tahun 2009 sebagaimana yang saya paparkan dalam video yang awal tadi. Untuk perhatian sahabat dan rakan, wang 10 sen siri ini dikeluarkan di negara Malaysia yang mempunyai nilai yang berbeza-beza di kalangan peminat numismatik dan juga para pengumpul mata wang. Ini biasanya bergantung kepada bilangan cetakan ataupun mintage yang dikeluarkan. Kalau sedikit memang harganya agak tinggi, dan kalau terlalu banyak harganya agak rendah, walaupun ini merupakan wang yang sudah agak lama. Sangat mudah didapati di edaran hari ini untuk kategori tahun 2009. Kenapa? Kalau kita lihat dalam iklan, banyak yang menjual 10 sen tahun 2009 ini untuk pengetahuan rakan-rakan. Baik, kerana jumlah keluaran entis untuk tahun ini adalah terlalu banyak, iaitu 336,150,800 keping. Ini merupakan jumlah yang paling banyak, dan sebab itu kalau kita cari ataupun kita dapat daripada edaran, biasanya banyak yang kita ketemui koin 10 sen ini dari tahun 2009. Baik, untuk pengetahuan rakan, koin 10 sen ini beratnya ialah 5.70 gram. Dia punya sisi yang bergerigi, dan kita lihat dia punya diameter ialah 2.19.40 mm, dan beratnya ialah 2.82 gram sebenarnya. Baik, sekian saja perkongsian yang dapat saya berikan untuk rakan-rakan peminat siri numismatik ini. Semoga kita dapatkan sekeping atau dua keping wang yang dalam siri ini. Mungkin terlalu senang untuk kita dapati 10 sen tahun 2009. Rakan boleh lihat, dan inilah paparan yang saya tunjukkan di hadapan dan di belakang video nanti. Saya boleh lihat dengan jelas. Sekian saja perkongsian malam ini. Terima kasih dan jumpa lagi.